Assalamualaikum. Anda sedang menonton Sekilas Fakta 25 Ogos 2022 bersama dengan saya Nusyah Mama Amin. Keadaan tenang di luar kompleks Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini. Meskipun bekas Perdana Menteri Najib Razak muncul buat kali pertama sejak dipenjarakan. Ini berbeza dengan keadaan di luar Istana Kehakiman di Putrajaya pada Selasa lalu yang dibanjiri penyokong bekas Perdana Menteri itu. Najib kembali ke Mahkamah Tinggi hari ini untuk dibicarakan berkaitan kes penyelewengan 2.28 bilion ringgit daripada dana 1MDB. Ahli Parlimen Pekan itu yang dilihat memakai suit berwarna biru dibawa menaiki kenderaan awal pagi ini dengan diiringi van Jabatan Penjara. Isterinya Rosmah Mansor dan anak perempuannya Nuriana Najwa turut hadir ke mahkamah bagi memberi sokongan kepada bekas Perdana Menteri itu. Assalamualaikum. Datuk Sri, ada apa-apa tak? Tak apa, Datuk sihat alhamdulillah. Sekitar jam 4.20 petang, Najib dibawa keluar menaiki kenderaan polis dan sempat melambaikan tangan kepada penyokongnya yang menunggu di luar kompleks mahkamah. Selepas lalu Najib dihantar ke penjara Kajang untuk menjalani hukuman penjara 12 tahun selepas Mahkamah Persekutuan mengekalkan sabitan berhubung kes SRC International. Baik sementara itu bekas Perdana Menteri Dr Mahathir Mohamad percaya Najib berkemungkinan besar akan menerima pengampunan pada satu masa nanti. Dr. Mahdi turut kesal dengan kelewatan perbicaraan SRC International sehingga menyebabkan banyak kes lain tertangguh. Dalam satu kenyataan katanya, pada masa ini banyak laporan dibuat berhubung kes rasuah yang serius yang belum dibicarakan. Kata Ahli Parlimen Langkawi itu, kelewatan tersebut menjadi lebih buruk kerana pelakuan Najib dengan peguamnya yang memberi pelbagai alasan untuk menghalang perbicaraan. Pada selasa lalu, Najib yang berkhidmat sebagai Perdana Menteri dari 2009 hingga 2018 dihantar ke penjara Kajang untuk menjalani hukuman. Ia selepas Mahkamah Persekutuan mengekalkan sabitan berhubung tujuh pertuduhan penyelewengan 42 juta ringgit dana SRC International. Dalam keputusan sebulat suara, panel hakim Mahkamah Persekutuan yang diketuai Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat mengekalkan sabitan dan hukuman penjara 12 tahun serta denda 210 juta ringgit. Tanpa menghuraikan lebih lanjut, Dr. Mahathir berkata, Najib besar kemungkinan ia akan diampun setelah dipenjara. Bekas pengarah bahagian operasi khas SPRM Bahri Muhammad Zain menyifatkan keputusan mahkamah terhadap Najib membuktikan kebebasan sistem kehakiman. Bahri merupakan pegawai SPRM yang memainkan peranan penting dalam siasatan terhadap SRC International pada 2015. Bercakap kepada Berita Harian, Bahri mengimbas kembali bagaimana dia dan pasukannya difitnah, diugut dan ditawarkan habuan agar pihaknya menghentikan siasatan. Pada 2015, siasatan SPRM terhadap kes SRC diganggu apabila polis menyerbu pejabat mereka dan menangkap beberapa pegawai dalam pasukan Bahri. Timbalan pendakwa raya SPRM pula ditahan reman. Bahri dan seorang lagi pegawai kanan SPRM, Ruhaizat Yaakob, kemudian dipindahkan ke Jabatan Perdana Menteri. Dia kemudian bersara awal pada 2017, ekoran kekecewaan berhubung kes SRC Namun kembali bertugas pada Mei 2018 selepas PH menjadi kerajaan. Sementara itu kata Bahri, keputusan ini menyangkal tanggapan bahawa Najib akan diselamatkan oleh kerajaan pimpinan Barisan Nasional. Kita ke perkembangan berikutnya. Rafizi Ramli menggesa Perdana Menteri memecat menteri di Jabatan Perdana Menteri Latif Ahmad kerana terpalit dengan skandal kapal tempur pesisir LCS. Timbalan Presiden PKR itu juga berkata, isu ini merupakan ujian kepada Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin sama ada dia benar-benar ikhlas memerangi rasuah. Rafizi turut mempersoalkan berapa banyakkah daripada peruntukan 1.7 bilion ringgit kepada syarikat palsu yang didakwa dimiliki isteri kedua Latif digunakan bagi membeli barang-barang kegunaan harian yang boleh dibeli di pasar raya. Katanya sebahagian besar kontrak Alizes Marine Limited dengan kontrak kapal LCS adalah untuk membekalkan peralatan ganti bagi kapal itu. Bagaimanapun katanya sesetengah barang yang ditempah tidak memenuhi syarat alat ganti seperti air mineral dan putik kapas telinga yang menunjukkan berlakunya penyelewengan dan penipuan dakwa Rafizi lagi, invoice dengan alamat palsu dihantar dan arahan pembayaran menyeliwengkan dana dibuat ke syarikat-syarikat yang didaftarkan di Malta dan Labuan. Rafizi sebelum ini mendakwa Latif dan isteri keduanya, Zainab Mohamad Saleh, sebagai jerung besar yang mengaut keuntungan daripada projek LCS melalui syarikat luar pesisir walaupun tidak layak. Untuk rekod Latif yang kini bersama bersatu merupakan bekas timbalan Menteri Pertahanan dari AMNO. Polis akan memanggil penganjur perhimpunan yang menyerahkan memorandum memohon pengampunan diraja kepada Najib Razak di Istana Negara semalam. Menurut Ketua Polis Daerah Brickfields, Ami Hizam Abdul Syukur, pihaknya mendapati penganjur tidak mengemukakan sebarang permohonan untuk mengadakan perhimpunan tersebut. Dalam satu kenyataan, kata Hamizam, dianggarkan seramai 300 orang berpakaian serba hitam telah berkumpul sambil melaungkan slogan Hidup Najib dan Bosku. Justeru itu Hamiza menasihati orang ramai supaya sentiasa berwaspada sama ada perbuatan atau ucapan yang boleh mengancam ketenteraman awam di negara ini. Semalam kira-kira 300 penyokong bekas Perdana Menteri itu Diketuai oleh pertubuhan Jalinan Perpaduan Negara Malaysia berkumpul di hadapan Istana Negara untuk menyerahkan memorandum berkenaan. Dalam memorandum itu, pertubuhan berkenaan memohon dua perkara termasuk pengampunan serta merta diberikan kepada Najib oleh Yang di-Pertuan Agong. Pada selasa, Mahkamah Persekutuan mengekalkan sabitan dan hukuman 12 tahun penjara serta denda 210 juta ringgit ke atas Najib yang didapati bersalah menyelewin dana SRC International. Najib menjadi Perdana Menteri pertama negara dihukum penjara. Berita seterusnya. Pemuda Pas memberi amaran akan menggerakkan bantahan di seluruh negara jika kerajaan kekal membenarkan konsert diadakan. Ketuanya Ahmad Fadli Syahari berkata, antara sebab mengapa siri konsert itu tidak wajar dibenarkan adalah kerana masa yang tidak sesuai. Menulis di Facebooknya, Ahmad Fadli berkata penganjuran konsert tidak membawa sebarang nilai yang bersesuaian serta bertentangan dengan Islam sebagai agama persekutuan. Justru katanya, pemuda PAS berharap menteri yang berkenaan dapat menimbangkan cadangan mereka agar kebenaran yang diberikan kepada konsert tersebut dibatalkan. Ahli Parlimen Mas itu turut menggesa NGO dan individu yang prihatin untuk bangkit bersama mereka menghalang penularan budaya hedonisma. Gesaan itu dikeluarkan genap seminggu selepas penyanyi antarabangsa Billie Eilish mengadakan persembahan di Kuala Lumpur. Sebelum ini Ahmad Fadli turut mengeluarkan rasa tidak senangnya lebih 12 jam selepas konsert Eilish berlangsung. Selepas ini ada beberapa lagi konsert dijadual berlangsung di Kuala Lumpur antaranya kumpulan Dewa 19, Justin Bieber dan Blackpink. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. sahaja daripada saya Nusyah Mama Amin untuk Sekilas Fakta. Untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.